Yang ini sebenarnya sejenis perangkap yang dipanggil door ataupun tilong dalam bahasa saya Semai. Ia digunakan di tepi-tepi sungai, tebing-tebing sungai untuk menangkap tikus. Ya. Tikus yang yang di tepi-tepi sungai, kadang-kadang labi-labi yang kecil lah. Bambu, buluh, ada kayu. Yang ini yang dia punya lamung dan rotan. Yang ini ada makanan. Bila dia masuk dalam, rotan ni dah buka. Bila dia masuk dalam, dia tarik makanan dari dalam. Nampak? Dia akan tarik. Bila tarik, dia akan jerut leher. Okey ya, ini dah set. Tikus akan datang dari depan. Dia licin sangat. Oh, nampak? Dia naik. Dia naik. Nampak dia punya sangkut di dalam. Ya.